Assalamualaikum. So hari kelima di Bishkek. Hari kelima ni hari kelima vlog saya. Okay. Ah ni di Bishkek eh. So kami di kami di apa ni? Stesen bus Western Bus Station. Nak tengok tiket sat. Nak balik ke mana? Mat. Balik ke Almaty. Nak balik ke Almaty. Almaty. Jom kita check dekat kasa. Let's go. Okay, sekarang kita berada di Dordoi Plaza. Dordoi. Dordoi bukan tidur. Okay, jom. Okay, bila tengok kat sini, gaya dia lebih kepada macam mall. Mall dekat Bishkek ni. So ni mall-mall dia lah. Mama, itu dia. Mama, kedai mama ada kat sini ke? Okay, so selama ni kita pergi mall dekat Malaysia. So sekarang ni mall dekat Bishkek. Bukan fish cake tapi Bishkek. Jom. Okay, so sekarang kita dekat bahagian Adidas punya butik lah. Dekat mall Dordoi Plaza. So kita tengok ada apa kat dalam ni. Sama lah kan, kasut-kasut, baju macam tu lah. Okay, dekat mall ni pun ada kaunter tiket. Malaysia lawan Kyrgyzstan. Ah, ha, siapa tak ada tiket boleh check kat sini. Untuk hari ni lah, tarikh 9/6. Eh, Caprice pun ada buka kedai kat sini ke? Ha, tanya je. Ada buka? Ha, ni kedai Caprice. Okay, beli aiskrim jap dekat kedai aiskrim Kulikov. Hai, harga aiskrim ni pun boleh tahan. RM8.50 satu scoop. Hai. Okay, so sekarang kita dah sampai dekat Masjid Imam Sarakshi. Masjid ni dia seni bina Turki. So menara dia yang tinggi-tinggi tu. Ha, terkejut saya. Video dalam video. Ada video dalam video. Ada cameraman kedua kat sini. So lepas ni nak masuk waktu zuhur. So kita akan ready dulu lah, nak ambil semayang ke dan sebagainya. Sucikan diri dulu and then kita solat jamak terus. Okay. Macam Masjid Biru Sultan Ahmed.
kita ke Osh Bazaar. Tu nak sikit lagi nak sampai dah. Tu kita tengok kat Osh Bazaar tu ada apa. Okay, so sekarang kita dah sampai dekat Osh Bazaar. Okay, hanya. Pakai cek. Ah, tengok dekat ni apa? Mustang. Mustang Terengganu. Banyak jual kasut. Dan barang-barang lain. Okay, assalamualaikum untuk hari yang keempat di Bishkek. So, jadi hari ni adalah hari untuk kita pulang ke Almaty sebelum kita akan balik ke Malaysia pada petang esok. So, itulah update daripada saya lah untuk pagi ni. Ini 4 hari bulan lah. 7 hari bulan 6 2024. So, kita dekat stesen bas Bishkek sekarang ni. Okay, ni bas kita. Bas ke Bishkek. So, kita akan letak lah dulu barang-barang kat sini. Ni dia bas. Bas Adidas. Bas, ya, Adibas. Bas Adibas. Orang Adidas kan? Adibas. Tu nampak tu, tulisan Almaty. So, korang baca macam mana tu? Anmat B. Anak. Apa tu? AB. AB Canpa. Ikut lah. Apa tak tahu. Ha ni tengah beratur. Bawah tu Bishkek, atas Almaty. So itulah dunia ni. Maksud dia. Okay, so hari ni assalamualaikum. Hari terakhir di bumi Almaty, Kazakhstan. Jom kita geraklah ke mana-mana kita boleh gerak. Pagi ni nampak cuaca panas dia, terik. So sekarang ni pagi ni pun dah tak rasa angin sejuk-sejuk sangat dah. Sebab ni mungkin summer yang sebenar lah. Okay, pagi ni kita nak bayar taksi. Tapi duit pecah tak ada. Paksa beli bear ni. Beli bear ni harga je RM2,000. So balance RM3,000 baru boleh nak pulang balik duit. Duit lebih. Dari situ harga dia RM1,080 je. Tenggir. Itulah, dia orang ni tak boleh. Dia tak ada duit kecil. Susah sikit lah. So pastikan korang ada. Ni kadang-kadang kaput, tak ada duit baki. Itulah masalah dia. Okay, dapat satu. Okay, so untuk hari last ni, kita habiskan masa dekat Rekok Bazaar ataupun namanya Green Bazaar. So ni kita tengoklah apa aktiviti harian orang-orang kat Almaty ni dekat Kok Bazaar ni. Okay, kat sini ada jual macam biasa, t-shirt. So ada jual macam asal tani. Ada sayur-sayur. Ada telur-telur. Dah? Ada si. Batu, papi, zet.
Nampak tu kentang-kentang banyak ni jualnya, jagung. Pagi-pagi dah menjual di Pasar Tani Almaty, Pasar Tani sekitar Kok Bazar. Ni makcik ni jual teh. So korang yang nak datang kat sini, kalau nak beli pastikan halal tau. Sebab kat sini nampak dia campur pasar yang orang Islam ada niaga dengan orang yang bukan Islam niaga. So yang mana Islam kena check dululah status halal ataupun dia tu seorang yang Muslim, seorang yang Islam. Baru korang beli, okay? Kalau tak, balik. Jangan stay situ pula. Okay, kalau anda takut benda tu haram ke kan, anda belilah buah-buahan, sayur-sayuran saja, tu pun sudah cukup lah. Tu memang confirm halal lah, buah-buahan dan sayur-sayuran. So korang yang datang kat sini, kat sini glamour dengan Wildberry. Boleh dapatkan kat sini lah Wildberry ni. Wildberry, cherry, strawberry besar-besar boleh dapat dengan harga yang berpatutan. Kalau korang scan QR code Duit Now kat Malaysia, kat sini Kaspi QR. So untuk ibu-ibu atau ayah-ayah mesti suka pergi dekat sini lah, sebab dia pasar macam Pasar Tani. So korang boleh dapatkan barang-barang basah dekat Pasar Tani di sebelah Kok Bazar. What? 4 kilo? Oh. It's 10 years. 10 years. Thank you. Rahmat. So kita dah beli buah ceri pagi ni, sebab buah ceri dia macam sedap kalau makan tau. Macam bismillah telan. Dari pertama kita dah kena ceri. Dari pertama kita dah kena scam nama ceri. Dengan pakcik apa? Si kuda. Dengan Marat. Si Marat. Dia scam dengan buah ceri dia. Kena ketuk harga teksi. Okay, so sekarang ni kita depan kedai Chocolat and Tatile. So kita pergi sini, kita tengok coklat apa yang ada. So kita kita bawa balik lah. Okay, kat sini ada macam-macam jenis coklat. Okay, so ni coklat yang kita nak cari. Ini daripada Kazakhstan. Ini Kazakhstan kaput. Kazakhstan kaput, okay. Yang kecil Kazakhstan kaput. Ni kalau korang beli ni, korang memang orang Kazakhstan lah. 1468 dalam RM14. 1415. Oh, murah je. 1468. Beli je yang kaput-kaput. Beli je untuk untuk kita juga kan, nak makan. Ataupun nak bagi ke orang lain ke sebagai souvenir. Macam-macam jenis coklat yang ada kat sini. So sesuailah untuk korang bawa balik sebagai apa, buah tangan dari Kazakhstan. Macam sneakers lah. Oh, macam sneakers. Harga RM136, kurang RM36. Macam RM36 je. Ni macam sneakers juga. Ni macam sneakers juga. Beza 10 sen je. RM46. RM46. RM146. So duit kat sini macam okey lah kan, kalau nak kira. Bagi 10. Bagi 10 je lah daripada duit dia yang nampak duit macam kita beratus-ratus ni, kita bagi 10 untuk dapatkan harga duit kita. Sorry, bukan bagi 10 ni.
bagi 100. Ha, 136 bagi 100. So dapatlah harga duit Malaysia dalam RM. Bergerak titik sini 1.2 ringgit. Ah, bergerak 2 titik puluhan ke depan, ke belakang, sorry. Ada yang korang akan dapat ke depan. Ha? Ke depan. Ha, ke depan. Kita gerak ke depan titik tu. Dapat harga Malaysia 136 sen. Hmm, betul. Itulah yang sebenarnya. Hmm. Okay bang, macam mana aku buat tadi? Bang, makan aja ni bang. Kat Malaysia memang tak ada bang. Yang ni, dia 3.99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 .
Logo Lotte. Premium. Premium eh. TTE. Weh, ni boleh jadi penjual. Boleh jadi penjual. Ah, tak ada. Boleh. Boleh pun. Saya macam pernah nampak kat Langkawi. Yang tu lain. Oh, ada lain eh. Pepero lain eh. Ah, ni Pepero yang pelbagai jenis ah. Pelbagai jenis. Ni sesuai juga kalau bagi kepada family kita lah. Ha, so nampak ni ada halalan. Macam gaya halal Malaysia je bentuknya. Tapi dia tulis Kazakhstan atas tu. Ha, kita ambil sikit lah. Buat souvenir kenangan pada family-family kita di Malaysia. Alright, jom kita pergi bayar dulu tengok berapa ringgit. Sekarang ha, terlebih duit habis. Tahu nak cakap apalah. Okay, dah habis shopping coklat tadi. So kita pergi ke Kok Bazar balik. Okay, kat Kok Bazar ni. So dia macam pasar payang kat Terengganu. Ada barang-barang ni lah, barang-barang basahan dan rempah-rempah dan sebagainya lah. Okay, korang boleh tengok kat belakang ni. Manchester United. Kat sini pun ada makanan-makanan Korea. Nampak? Di Kazakhstan, Almaty. Okay, sekarang kita berhenti kat satu kedai. Apa nama? Kedai macam ada kedai JC. Baju-baju dekat dalam apa ni? Sebelah. Dalam betul sebelah pula. Sebelah dengan Kok Bazar. So dia ada macam satu tempat bazar perniagaan atau jualan mainan, baju-baju, kasut semualah. Kat sini korang boleh cari boleh cari benda-benda tu. Tapi kita orang sekarang ni nak cari jersey Kazakhstan. Okay, alhamdulillah kita sudah keluar daripada orang kata apa, lubuk yang berbahaya. Kalau anda duduk lama-lama dalam tu, habis boleh habis duit. So baik kita balik terus. Okay, let's go. Okay, pesanan. Kalau nak beli souvenir, jangan beli di Kazakhstan. Belilah kat Kyrgyzstan. Itu pun kalau anda pergi sana lah. Kalau Kazakhstan, anda hadap je lah. Sini traffic light dia memang tak faham. Tengok lampu merah. Ada kereta kat tengah-tengah tu nak masuk simpang kiri ke apa, kanan ke kan, pelik. Okay, so sekarang ni kita dah check out dari hotel and then sekarang kita nak bergerak ke arah mall yang sebelum kita sampai ke airport. So kita akan sampai ke mall tu dulu. Maybe akan tengoklah apa-apa dalam tu sikit. Sebab kita kalau pergi airport awal sangat,
sebab airport dia kecil kan, so bosan lah. So pergi kat mall tu jap, then kita akan gerak balik ke airport dalam pukul 2:30 macam tu lah, lebih kurang. Okay, so kita akan pergi kat satu airport sebelum sampai di airport Almaty. Then ni dia baju bola Kazakhstan. kita tak dapat Kyrgyzstan, kita pakai Kazakhstan. Okay. Okay, sekarang kita dah sampai kat Airport Mall East. So, kita tengok apa ada kat dalam mall ni. Okay, so sekarang ni nampak kita order apa ni, shawarma tadi, nama shawarma Turki, doner. So doner ni dia ada 3 saiz. Saiz 1, 1.5 dengan 2. Ni saiz 1. 1 ni pun besar dah ni. So kita kasih makan dululah sebelum kita nak bergerak ke airport. Let's go. Okay, alhamdulillah. So sekarang kami dah sampai kat airport Almaty. So kita bergerak pulang ke Malaysia. Jom kita masuk check in dulu. Okay, so kita dah check immigration, dah check in bag apa semua. Jadi dah tak ada apa dah nak buat. Jadi kita just tunggulah flight kita akan berlepas pada petang ni, pukul 7 malam waktu Kazakhstan. Dan insyaAllah doakanlah supaya perjalanan kami selamat sampai ke Kuala Lumpur. Okay, so sekarang kita nak boarding. Nak masuk gate, nak masuk flight. To the next wedding. Yeah. InsyaAllah kalau diberi izin. Kalau keadaan mengizinkan, insyaAllah. Okay. So itulah pengembaraan kita dekat Kazakhstan dan Kyrgyzstan. Jadi banyak kenangan yang indah dekat sini. Pemandangan yang indah dan segala pengembaraan yang kalau tak ada game mungkin tak sampai sini. Kalau tak ada game mungkin tak sampai langsung lah sini. Tak ada point nak pergi lah. Cantik gila. Betul. Kalau dah sampai cantik gila kan. Maksudnya kalau siapa yang nak pergi Switzerland, tak ada bajet. Bajet kaput. Korang datang sini lah Almaty. Almaty. Okay. Night flight. Tu dia flight dia. Asia. Penerbangan pilihan anda. Boleh. Tak lama. Okay. So sekarang ni kita dalam terowong. Terowong untuk masuk ke dalam flight. Okay. So flight ke Kuala Lumpur. Nak balik ke tanah tumpah darahku. Rahmat bahagia. Kat sini rahmat. Terima kasih. Okay. Kamu lalu? Ustaz Rahmat. Ustaz Rahmat bin Yusuf. Muda kami lah. Okay. Yes, nak masuk dalam flight dah. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih.
Alhamdulillah, akhirnya dah sampai ke Malaysia. Ya. So, jadi itulah. Nanti kita akan jumpa lagi dalam Warna TV, penggambaran yang akan datang. Itu dia. So, kita pergi dululah. Pergi tengok minum dulu kot. Takkan nak tutup dah video ni? Belum lagi. Okay, kita ada seorang ahli driver kita nak in. Tengok beg belakang apa masalah. Apa? Oh ni, ada rabak. Mana boleh beg ada beg kita beli cantik-cantik rabak pula. So dah buat dah ni report. Dah tunjuk. Alright. Report dah buat. Dan dia akan ni lah buat ganti rugi ni je. Bayar ganti rugi. Okay. Alright, so tiga. Okay, terima kasih. Hantar balik. Yeah, penggambaran. Okay, jumpa lagi. Assalamualaikum.